La gueule commence de voir ça à la cape. Ouais. Oh, mais ah ouais, oui. Que non, ça y est, où t'es quitté? Tahu kau dok berjali, walau mungkin dok kau emun tahu gete, mungkin coba hutte, mungkin tahu hutte dok sapo. Ani nak mau bau kaya tu pep bukan tu pep gatun, tu pep nedo, binate binate, kita kita coba sapo, unde unde kau dok lagi. Ah, tu ikut utama juga, ikut jali sugu. Oh kata tu pep tu pep, kata tu pep. Hé, Mathieu, un coup d'un coup d'un coup d'un coup dans son ballon. Hé, un coup d'un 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 coup. Oh, buhar go belako untuk balok untuk tanah mekito. Ah, kata mai aja. Abi dah mu? Ada lagi. Oh, kata. Bila-bila tu lagi aku itu lepas je. Bila nak tahu cek cago, jadi ambil jiko suko. Ah, kemudian buat poreh gak undang-undang masuk penjara 3 bulan duduk dalam tu bau belindang air mata. Dia dua tu serupa, pakat kecek kebun bisik di umur. Kita pergi masuk lautan, kita terbang belakang, mana ada? Ah, pakat dua tu duduk sodok, duduk galo. Dia pergi berjali, dia pergi lautan, terpakat tanah lada. Eh, lada baru beli kedah, apa ada? Ah, gila macam ni amur kepada adik kakak semua. Tulungin nasihat atau lada orang ceroboh. Lapulah dengan sekedua pihak yang berkuasa. Okay. Okay, tell me.